இன்னைக்கு போகிறோம், அது போகிறோம், வரக்காது. நம்ம செய்யறது எப்படி வேணுமே வெரி ஸ்கொலர் ஆஃப் சயின் கிட்ட ஓகே இதெல்லாம் பார்த்தா அவங்க செய்யலாம் இன்னைக்கு பார்க்கணும். Ini adalah bahan-bahan yang digunakan untuk membuat semak. Dua besi. Pancang berbentuk L. Bentuk kemak. Dan kemak. Pastikan memang ada barang yang kita tadi dan tidak ada barangnya. Kedua, masukkan besi bermata, masukkan yang kedua, masukkan rok besi sebagai lampu kemah. Kemudian masuk setiap ujung rok besi dimasukkan ke dalam lubang ujung kemah. Kedua-dua rok besi untuk menarikkan kemah. Pancang berbentuk L. Masukkan pancang berbentuk L ke dalam penjuru kemah dan benarkannya.
kemudian tutup, kemudian pasangkan kemudian pasangkan penutup kema supaya tidak dimasuki air. Kali zip pintu kemas supaya tidak dimasuki haiwan yang berbisa seperti ular dan kelinci. Kemas kita telah siap. Sekian, terima kasih. Merah muka semangat wajah, putihmu bersih budi pekerti, kuning berdaulat payung negara, biru perpaduan kami semua, pusat dunia telah kau kawal, lautan luas telah kau reda, pembawa semangat jiwa merdeka. Semara jaya kami warganya. Empat belas melintang jalurnya, semua negeri dalam Malaysia. Satu suara, satu semangat, itu sumpah warga berdaulat. Jalur gemilang di bawah naunganmu, jalur gemilang kami semua bersatu perpaduan ketaatan amalan murni rakyat Malaysia. Jalur gemilang megah kami terasa, jalur gemilang kibarkanlah wawasan merah putih biru kuning. Jalur semangat kami semua. Merah mubara semangat wajah, putihmu bersih budi pekerti, kuning berdaulat payung negara, biru perpaduan kami semua, pucat dunia telah kau tawai, lautan luas telah kau reda, pembawa semangat jiwa merdeka, semara jaya kami warganya. Empat belas melintang jalurnya, semua negeri dalam Malaysia. Satu suara, satu semangat, itu sumpah warga berdaulat. Jalur gemilang di bawah naunganmu, jalur gemilang kami semua bersatu perpaduan ketaatan amalan murni rakyat Malaysia. Jalur gemilang megah kami terasa, jalur gemilang kibarkanlah wawasan merah putih biru kuning. Jalur semangat kami semua. Berkibarlah, berkibarlah, berkibarlah. Jalur gemilang.